Makan pun tak selera. Orang kata macam bercinta tapi tak bercinta sebenarnya. Ya. Tapi in fact sangat-sangat sedih. Apa simptom-simptom yang menunjukkan seseorang tu ada depression? Ada dua simptom yang utama kita kata. Di samping simptom gejala yang lain lah. Dua tu adalah mood tu sendiri. Mood tu jadi sangat depressed. Sangat sedih. Kesedihan yang melampau melebihi daripada 2 minggu satu lagi adalah hilang minat tentu memancing ya so dia dah tak rasa nak pergi memancing tak rasa nak jumpa orang motivasi tu dah tak ada ya aa uh, tak boleh tidur makan pun tak selera orang kata macam bercinta tapi tak bercinta sebenarnya ya tapi in fact sangat-sangat sedih ya so aa uh, tak ada harapan rasa hopeless rasa worthless banyak rasa bersalah kalau teruk sangat boleh timbul rasa nak ataupun nak sedarkan diri. Apakah faktor-faktor atau kita panggil punca untuk seseorang dapat depression? Selalunya punca tu uh, dia in combination. Maknanya bukanlah sebab satu satu sahaja yang menyebabkan orang tu dapat depression. Contohnya ada orang kata oh sebab orang ni ada ahli keluarga yang ada depression. Oh, sebab tu lah dia dapat depression juga. Tak semestinya. Dia in combination. Contohnya mungkin pengalaman dia di masa lampau, masa dikekik, environment pun memainkan peranan yang uh, agak penting juga situasi tempat kerja situasi di rumah trauma masa kecil yeah. ya itu pun memainkan peranan in combination so tak ada satu sebab yang boleh uh, menyebabkan seseorang tu mendapat okay. apa zini -zini dirawat, eh, pesakit -pesakit depression apa jenis-jenis rawatan untuk pesakit-pesakit depression To be honest, tak semua orang yang masuk bilik doktor akan terlibat dengan ubat. Tak semua dapat prescription. Ya. Kita kena tengok masalah tu secara individu. Ya. Sebab semua orang ada masalah yang berlainan kan. Kalau dia perlukan ubat, yes kita bagi ubat. Tapi tidak semestinya dia hanya bergantung pada ubat saja. Mungkin dia perlukan psychotherapy ataupun kita kata talk therapy. Sebab mungkin ada masalah di masa lampau ataupun masalah pada masa tersebut yang dia perlukan bantuan untuk dilihat daripada perspektif yang berlainan. Ya. So kita gabungkan satu terapi, buat kalau diperlukan dan berbagai-bagai jenis lagi satu terapi yang berlainan Contohnya ada Cognitive Behaviour Therapy, ada Acceptance Commitment Therapy Itu antaranya lah tapi ada banyak jenis terapi Tapi yang pentingnya semua orang berlainan jadi rawatan tu pun mestilah dikhususkan untuk orang yang tersebut So there's no one treatment that fits everyone yeah, Tak semua sama, kita tak boleh generalize